Malaysia melonjak ke tempat ke-6 untuk negara paling berdaya saing daripada 189 negara dalam laporan mudah menjalankan perniagaan Bank Dunia 2014. Menurut Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, kedudukan ini melonjak 6 tangga dari tangga ke-12 tahun lalu. Pencapaian itu telah menetapkan Malaysia negara setanding Singapura, Hong Kong, New Zealand, Amerika Syarikat dan Denmark. Malaysia mengatasi negara Britain seperti Korea, Norway dan Finland. Kedudukan ini menunjukkan peningkatan yang memberangsang daripada kedudukan 23 sejak Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menerajui pucuk pimpinan. Malaysia juga mengekalkan rekod nombor 1 dalam kemudahan mendapatkan pinjaman dan tempat ke-4 dalam kemudahan melindungi pelabur. Bagi kategori rentas perdagangan pula, Malaysia berada di tempat ke-5. Sekian berita IMR. Layari www.imrnetwork.my/tv untuk berita lanjut. Sekian berita IMR.